Hello guys, welcome back to channel Amsawativa. So guys, hari ni apa yang Wawa nak buat? Wawa nak buat this or that challenge with partner. Nak tengok diorang ni lebih mengenali each other or not. Jadi kita panggil pasangan-pasangan yang letup, okay? Tanpa membuang masa, jom kita start. Okay, so guys, kita ada pasangan yang sejoli, sejiwa, sejuk hati. Pasangan pertama. Okay, hari ni Wawa nak tanya korang this or that challenge. Nak tengok korang ni lebih kenal Aisyah ada ke tak? Nak tengok kalau Lily jawab betul lah Aisyah. Oh, dia kenal lah tu. Kalau pun Lily tak nak. Tak nak kenapa? Anggap main game je. Ha, game. Okay. So, professional katanya. This or that yang pertama. Breakfast or dinner? 1, 2, 3, go. Breakfast or dinner? Dinner. Betul tak? Betul. Aish betul? Ili? Betul lah. Ili dinner. Ili pun dinner. Oh, okay, okay. Soalan kedua. Money or love? Nak kata cinta tak boleh dibeli dengan duit. Kau rasa Aish ni apa? Love ke money? Daripada ini buat gender cinta, saya duit. Mana? Tak. Soalan dia macam... Ili tak faham. Ili rasa Aish ni dia lebih memilih cinta ke duit? Ha, itu soalan dia. Aish kena jawab pasal Aish. Aish kena jawab pasal Ili. Cinta. Betul. Duit. Betul. Aish betul. Ili duit. Betul tak? Duit ke? Independent. Betul ke tak? Kira Ili kasi kau duit ke love? Teruskan kehidupan. Nak bantu family. Jawapan dia betul lah. Okay. So, next. Yelah nak kata love, aku suka siapa ni? Ada aku suka apa? Daging ataupun sayur? Daging. Betul. Betul eh? Okay. Tahu eh, sayur. Okay, soalan ketiga. Movies or book? Buku-buku. Buku atau? Ataupun movies. Movie. Movies. Betul tak Ili? Aish teka? Betul. Okay Aish? Betul. Betul juga. Bila masa Aish nak buku? Boding macam buku. Memang tak lah. Okay. SPM je. SPM. Next question. Homeschool or classroom? Classroom. Homeschool tu macam dekat sekolah lah. Kalau classroom, homeschool tu dekat rumah. Classroom tu dekat sekolah. Ha, macam tu lah. Kalau Aish sekolah? Betul guys. Kau minat classroom yes, ke? Classroom. Kau? Pasal lah. Ini pun classroom kan? Sebab kawan. Sebab kawan. Nak enjoy kawan. So, duduk betul lah ni? Amboi. Not love. Duduk betul lah? Kena tegak lah. Sebab Aisyah ambil dua-dua hari tu. Saya tak tahu. Dia pancake. Sebab dia ambil pancake je hari tu. Makan dekat atas kapal. Tegak lah sebab. Pancake lah sebab. Pancake. Dia macam lagi sikit nak letak kering madu pun. Dia perhati orang eh. Dia minat kau lah. Tak madu sebab sedap. So Aish betul. Aish tegak dia apa? Ili pancake juga. Sebab Aish dia makan pancake je. Okay. Makan. Okay, ni soalan yang... Semua makanan. Sebab tak sedap. Tak sedap? Yes. Okay, next question. Kita pergi ke... Pasta or ramen? Pasta tu macam ni lah. Ramen. Dia selalu makan ramen. Ramen. Tu aku pun tahu. Aish tak makan ramen. Aish, apa? Lebih kepada pasta kan? Pasta. So, Ili salah. Yes, salah. Pula, suka. Tak happy. Lepas tu, next question, fries or rings? Rings tu bawang lah. Fries. Ili suka fries. Ili dah tahu dah, memang favourite dia fries. Favorite kalau Aish apa? Agak-agak Aish apa? Bawang ke kentang? Kentang jugalah. Okay. Right. Okay, kita pergi ke... Mana rumah bawang?
Adalah bawang goreng sedap weh. Ya itu dekat ni kapal ada orang onion rings. Ha. Ha. Okay, so next kita pergi ke restaurant or fast food. Apa? Restaurant ke fast food? Fast food. Restoran tu macam kat kedai makan. Kalau fast kedai Thailand, kedai Thailand macam fast food tu macam ni eh, macam drive through kan? Maybe. Ha, drive through. Fast food ke? Ha. Eli fast food. Drive through. Betul tak? Aish jawab. Dari Starbucks semua. Ha, macam itulah. Salah. Salah. Kalau engkau tekan Aish apa? Restore. Aku rasa fast food dia. Betul tak Aish? Salah. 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 Okey. Kita dah nampak dulu dulu salah kat situ. Dulu salah. Ni soalan yang terakhir lah. Kita tanya. Bisa untuk Hakim lah. Ingat tu. Ya, Hakim. Manis ataupun masam? Manis. Manis dulu betul ke? Yeah. Betul. Ya. Yeah. So berapa je korang salah tadi? Satu. Ini satu. Ini dua lah. Air satu. Oh, okay. Kita nampak lah. Diorang ni ada pasta ni dengan seafood. Diorang ni adalah juga serasi tu. Tak. Betul. Berapa betul pun saya. Dahlah nak belalah daripada dia. Belak dah. Yelah. Itu sampai situ je lah. Kenapa dia ni? Sampai situ sajalah korang. Okay, kita pergi ke next. Okay, so kita ada pasangan yang... Serasi. Serasi. Aku tak cakap apa-apa. Kenapa tak suka kau? Okay, so kau tahu tak aku nak buat apa ni, Hakim? Tak tahu. Okay, aku nak buat challenge siapa lebih mengenali siapa. Soalan pertama, kita nak tanya. Breakfast or dinner? Siapa tu yang Liza ke? Dudulah. Dudu kena jawab. Liza kena jawab pasal Hakim. Hakim kena jawab pasal Liza. Teka je. Nak tengok korang ni ada... Apa kata? Dia dinner. Breakfast ke? Hakim betul tak? Betul. Ni? Dinner. Betul ke Hakim jawab? Liza tak akan ingat pagi. Pula daily. So, soalan kedua, kita pergi kepada comedy or horror? Lawak ataupun hantu? Hantu. Serentak. Serentak. One, two, three. Yang penakut. Comedy. Oh, betul tak? Korang dua? Okay. Cincin tak ada cincin. Cincin. Alamak, tak ada lagi. Boleh kahwin eh. Kita pergi ke next. Sekejap. Okay. Pasta or ramen? Satu, dua, tiga. Pasta. Ramen. Ramen betul tak? Kau suka ramen kan? Pasta betul? Tak. Salah. Satu salah. Okay. Kita pergilah Misty. Tak apa. Kata suka. Pasal tak tahu. So, kita pergi ke next. Restaurant or fast food? Fast food. Restaurant betul tak Liza? Salah. Tak. Salah juga? Okay, dua-dua. Dah dua dah korang salah. Satu. Oh, suka restoran dia? Yelah, okay. Dia kan banyak lipat dua. Okay. One, two, three. Sop or chili? Dua, dua, chili. Ha? Chili kan? Haa. Chili tu sauce lah. Chili sauce. Chili. So, betul lah korang? Tak jujur betul lah. Dah macam aku yang bagi jawapan. Itu tu. Masa kita... Gelip lah dia duduk ni. Eh, tak nak. Okay. So next kita pergi sneakers or heels? Takkan? Tiga. Heels. Sneakers. Takkan lelaki. Sneakers lah. Lemak. Hakim yang betul. Ni betul tak? Ah, salah. Dia tak suka lah. Kau kenapa? Aku pandang. Okay, so next, online shopping or dekat in-store shopping? Maksudnya kat dalam ni lah. Satu, dua, tiga. In-store. Dalam mall. In-store mall. Okay. Dalam mall. Dulu betul ke? Okay, betul. So, ni last question. Sunrise or sunset? Satu, dua, tiga. Sunset. Betul tak? Dua-dua salah ke? Kim salah. Lizard. Lizard. Oh, sama. So tadi Hakim berapa salah? Dua. Liza? Liza dua. Sama. Nampaklah korang ni. Oh, salah boleh. Nak lagi? Kita tengok siapa yang betul-betul apa orang cakap mengenali each other tu. Okay, weekend or weekday? One, two, three. Weekend. Betul ke? Betul. Aduh, soalan susah sikit lah. Okay, calls or texts? Satu, dua,
Satu, dua, tiga, teks. Ha. Betul apa? Teks apa? Tak tahu. Aku pun tak faham. Call atau teks? Kim suka teks. Liza call. Oh. So betul lah korang dua? Call. Pula. Macam mana ni? Aku suka call. Kita pergi... Okay. Party trip or romantic trip? Satu, dua, tiga. Ada? Party ataupun romantic? Romantic. Betul, duduk. Pula, sama juga pun. Lah, cepat. Okay, Batman or Superman? 2, 3. Batman. Betul ke? Betul ke? Suka? Suka Superman ke? Tak, dia Batman. Ah, okay. So, Hakim lah, 3. Nampaknya Hakim... Banyak apa salah, Hakim? Tak banyak apa, apa tu? Kedua. Yelah. Nampak sangatlah gua ni tak kenal lagi Liza. Ya, betul. Tak boleh lah. Boleh loser. Okeylah. Lah besti. Jom pergi. Tapi jangan loser dah lepas ni. Bagi keluar. Ye, jangan loser lagi sini. Ye. Okey. Okey dah. So kita pergi ke next. Okey. Bye bye. So guys, kita ada pasangan yang selalu korang tahu kan. Duduk rapat je tak pernah renggang sikit. Pergi mana-mana pun ke sana. So korang tahu tak aku nak buat challenge apa hari ni? Tak tahu. Tak tahu. This or that challenge. Tahu tak game di sini? Korang kena jawab each other. Nak tengok siapa lebih mengenali each other. Macam kau kena jawab anda punya, anda jawab kau punya. Jangan serentak. Haa. Okay, so kita pergi ya. Berapa soalan ni? Tak yes. Random lah. Saya pun tak tahu. Ha, okay. 1, 2, 3, go. Nasi ayam or nasi lemak? Nasi ayam. Ya, betul dia jawab dah. Betul ke? Betul tak aku jawab? Nasi lemak. Tak. Aku suka nasi ayam. Dua-dua salah. Dua-dua salah. Dia suka nasi lemak. Ha? Aku jawab nasi ayam. Ya, tapi dia pun jawab salah. Yelah, so korang satu dah salah. Kita pergi ke next. Kosong. Okay. Pelangi or butterfly? Butterfly. Eh, saya tak sebut juga. 1, 2, 3, go. 3, butterfly. Kau tahu apa bingung? Butterfly yang kedua ni. Butterfly kat? Duduk, suka butterfly? Pelangi butterfly lain beza. Yelah, sebab tu lah. Ana jawab butterfly kan. Kau suka butterfly ke pelangi? Blue lagi. Butterfly. So, okay, satu poin dengan dua-dua sama. Kita pergi ke next. Okay, candy or coklat? Coklat. Duduk betul? Yes. Next, zoo or aquarium? Aquarium. Betul, duduk? Betul. Kau suka aquarium? Aquarium macam contoh... Aquarium lah. Kat SCC tu. Tak nak pergi. So, kau tak suka lah? Mampu. Tak pula tak mampu. So, betul tak suka aquarium tak? Ana dua lah salah. Ya, tapi nak try pergi ke? Okay, tak, yelah jawapan dia kau betul ke salah? Aquarium. Betul lah. Okay. So korang tak ada. Sama. Pergi ke next. Sun or moon? Sun or moon? Moon. Dia dua betul. Okay. Betul. Tapi tu dia macam. Weh. Itu dua. Okay. Funny or smart? Funny. Apa? Smart. Funny or smart? Funny lah. Funny. Duduk betul. Okay. Funny ke? Ni funny ke? Aku dulu tanya smart. Smart dah sangat. Menyampah. Okay. Ada orang kata interaktor gitu. Kadang-kadang aku dia smart juga. Okay. Sunrise or sunset? Sunset. Sunrise apa? Sunrise. Sunrise. Bukan. Kau jawab je lah. Kau jawab apa? Kau jawab apa kat Ana? Dia suka apa? Sunset. Sunset kau? Sunset ke? Okay, duduk betul. Kita pergi ke next. Run or walk? Run. Kau suka lari ke jalan? Walk. Tapi sebab dia tahu, dia lari memang tak dapat kerja. Eh, kau jawab run gila. Dia suka lari ke? Ha? So salah lah kau. Dua dah salah kau. Kau jawab walk kan kat dia? Jalan. Oh, okay. So, korang dua salah. Kita pergi ke next. TV shows or movie? Movie. Lambatlah kau ni. Cakap lah 1, 2, 3. Aku dah jawab 1, 2, 3. Kau pun.
Okay. TV show and movie. 1, 2, 3, go! TV shows or movie? Movie. Okay. Betul tak? Duduk betul? Okay. Kita pergi ke next. Gift or food? Food. Oh, kau tak sadar? Suka juga. Tapi lebih kepada... Okay. Kalau ada nak, nak makan mahal. Makanan lagi dekat tapak. Apa yang... Tapak? Bagi tahu. Tapak. Okay, kita pergi ke next. Coffee or tea? Coffee. Ah, kau takkan tak tahu mana, Ayub? Sebab dia boleh sabak. Tapi dia beli sabak. Bukan dia beli kopi pun. Dia beli coklat. Yeah, ada je kopi, kopi latte. Ya. Yeah. So, so dia aku tak minat kan kopi, kopi latte aku coklat. Okay, kita last question kita tanya. Green tea. Hei, hei, hei. Dengar. Saya faham pula. Okay, family time or me time? Ha? Family time or me time? Maksudnya? Me time. Me time. Me time macam contoh lepak sendiri je. Ya? Duduk betul lah. Okay, so kita apa ni? So kita run. So kita dah nampak Kiz dengan Anan ni adalah sehati sejiwa sikit. Tapi korang berapa banyak salah tadi? Tiga. Kiz tiga? Kau? Kau empat? Dia sama je, tiga empat. Sama je lah korang. Hmm. Tak kenal lagi korang ni. Tapi dia banyak. Tak ada. Ran tadi salah tak? Ha? Okey, kalau betul ni, nak tengok siapa yang kena Aisyah dia, tanya lagi satu soalan. Okay. Satu, dua, tiga. Love or money? Money. Oh, ni untuk aku. Kau jawab ni. Ya, asal kau beli tangan ni? Satu, dua, tiga. Love or money? Love. A few moments later. Okey, kita pergi ke next soalan bonus lah. Sebab tak tahu dia orang ni nak tengok siapa yang lebih mengenali. Jadi, soalan... Last bonus. Itu adalah loyalty or honestly? Honestly. Sekejap, loyalty mana? Loyalty maksudnya orang cakap setia lah. Oh. Ataupun jujur. Dua-dua. Dua-dua? Dia boleh pilih dua-dua? Eh, tak boleh pilih dua-dua. Kau kena jawab Ana, Ana kena jawab kau. Kau kenapa? Dapat semula tadi. Okay. 1, 2, 3, go. Loyalty or honestly? Maksudnya jujur ataupun setia? Kau rasa Kiz ni apa? Setia ke jujur? Kau? Kau rasa Anah ni apa? Honestly. So, dua-dua betul. Memang korang sehati sejiwa lah. Tak payahlah tanya lagi. Dah korang kena Aisyah dia kan? Korang jujur dan setia. Dia kena jujur. Korang kena jujur lah. Faham? Oh, kena jujur. Penipu memang tu. Kalau setia pun tapi tak jujur buat apa kan? Ha, betul. Ha, betul. Betul. So, semut lah kat bawah. Semut pula dah. So, itu saja konten Wawa pada kali ini. Kebanyakan pasangan ni banyak juga tak kenal each other. Saya pun tak tahu sebab apa. Tapi orang dah lama dah. Tapi dia orang tak kenal juga. Tapi tak apalah. So, kalau korang suka video ni, jangan lupa like, comment, subscribe semua. Bye. Assalamualaikum.